the battlefield. Smash them. Gas. All troops deployed. 人々を守るために我々は戦う。今は退き、機を待とう。犠牲ばかりの戦いなど勝利しても意味がない。戦争に真の勝者などいない。国を守ることは騎士の責務だ。続け、勝利は目の前だ。ライトボーンの騎士団は生死を共にする。Mampus ini. Haha. Okay guys, jadi kita tunggu. Alamak. Okay, kita di sini juga. Okay, akai. Okay, mantap. Rojonya dikeroyok, mari kita pergi. Oke, di sini. Oh, mantap gila. Biar. Gak hidup. Belek ke sampah. Undur dia paksa. Tiada, mampus. Hai, kembali. Cuma nak mau recall, macam ni ke? Aha, recall. Okay, kau. Jangan paksa.
Oke, ini brigada. Oke guys, di ramai-ramai. Mari, mari. Recall. Recall. Jangan cakap abang tak payung, guys. Okey, sini lagi, sini lagi, sini lagi, sini lagi, sini lagi, sini lagi. Oh, oh, dia kau. Mari, nah, bingung kan? Ring maju, tidak maju. Maju, bosku. Mari, guys. Ay, tinggal dua orang sih hidupnya. Music. Tengok kan? Mana kamu bodoh? Aduh. Bantu guys, bantu guys. Hati-hati. Awas serangan endap. Kita kasih pesan lagi. Nah, monster kill guys. Ah. Hai. Aku ini. Sabar, sabar, sabar. Di dong tunggu apa dong aduh alamak gitu di dong tolong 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 di dong gak aduh mak mana di dongnya nih aduh mak Oke, okay, go go, push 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 push.
Ay, dilo. Balik, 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 maju, maju, aduh, maju lah. Tunggu lot, tunggu lot, tunggu lot. Nah, tunggu lo dah. Kita. Ayo, come on. Terus, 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 terus. Mantap. Oke, pedulilah yang lain tuh. Mantap kah? Iya. Push. Mantap, mantap, mantap. Mantap, mantap.